Alhamdulillah, malam sama-sama kita mengangkat kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengizinkan kita untuk bersama pada petang ini dalam satu tajuk, iaitu memburu malam Lailatul Qadar yang dianjur dan ditaja oleh Jabatan Pentadbiran Modal Insan Wasiyah Syopi Berhad. Terima kasih pada pihak Jabatan Pentadbiran Modal Insan Syopi yang menganjurkan majlis yang penuh dengan rahmat dan bermakna pada saat ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, malam Lailatul Qadar ialah malam yang sangat rahsia, sehingga ia termasuk dalam perkara, dalam empat perkara yang dirahsiakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama yang Allah rahsiakan ialah malam Qadar, malam apa? Rahsia. Yang kedua, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, yang terahsia daripada sisi Allah Subhanahu Wa Taala, siapa di kalangan kita wali Allah, juga terahsia. Yang ketiga, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, yang Allah rahsiakan ialah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, baik apa yang kita buat yang Allah nak kira sangat sehingga menjadi asbab kita masuk syurga. Yang keempat, jahat mana yang Allah nak kira sangat sehingga seseorang itu dimasukkan ke dalam neraka. Na'uzubillah min zalim. Di sana ada ulama yang menambah hari Jumaat saat mana yang paling mustajab sehingga Allah mengkabulkan permintaan seseorang pada ketika itu. Yang pertama, malam Qadar, malam apa? Yang kedua, siapa di kalangan kita wali Allah? Yang ketiga, hari Jumaat, hari apa yang saat mana yang diistijabahkan doa? Yang keempat ialah masalah Sayyidina Muhammad, baik apa yang kita buat yang Allah nak kira sangat sehingga kita dapat masuk syurga, dan jahat mana yang Allah nak kira sangat sehingga seseorang itu dimasukkan ke dalam neraka. Jadi oleh kerana malam Qadar ialah malam yang terahsia, walibnya malam Qadar Allah Subhanahu Wa Taala merahsiakan daripada umum. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tetapi tidak terahsia kadang-kadang kepada orang-orang pilihannya. Malam Qadar yang secara umumnya adalah malam rahsia yang terahsia. Maka di atas sifat malam Qadar yang tersembunyi dan terahsia, maka wajarlah kita memburu, mengejar dan mengintai-ngintainya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bahasa memburu, mengintai bukanlah makna zahir, seperti mana kita boleh gunakan memburu binatang, mengintai-ngintai sesuatu. Makna taraqubu yang dimaksudkan dalam hadis ialah memenuhkan malam dengan ibadat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Seperti mana seseorang yang nak mendapat pahala qiyamul lail, paling kurang dia sembahyang isyak berjamaah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka dia telah mendapat pahala qiyamul lail. Begitu juga Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, seseorang yang nak tidur malam, dia niat sehari aku nak bangun qiyamul lail. Maka sepanjang tidurnya dia dikira berqiyamul lail.
Begitu juga orang yang pi masjid, mengambil wuduk daripada rumah, masuk masjid, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sama ada dia beriktikaf ataupun dia melakukan ibadah yang lain seperti sembahyang, baca Al-Quran dan sebagainya, dia dikira sembahyang sebab dia menunggu sembahyang, sehinggalah dia berhadas, sehinggalah dia batal wudu. Jadi begitulah orang yang mengejar atau memburu malam qadar, kalau dia mengisi malam Lailatul Qadar dengan ibadat, berarti dia telah pun menemui malam qadar. Jadi memburu dia maknanya macam tu, iaitu mengisi malam Lailatul Qadar dengan ibadah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi seseorang yang telah mengisi malam Lailatul Qadar dengan ibadah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia dikira telah mendapat lebih baik daripada 1,000 bulan beribadat, sekalipun dia tak tahu pun malam itu malam Lailatul Qadar. Dia tak mesti tahu, tapi kita mengisi ibadah daripada tengah malam ataupun bermula sepertiga malam yang terakhir sehinggalah subuh, maka kita telah dikira telah menghidupkan malam Lailatul Qadar dan layak mendapat kelebihan pahala lebih baik daripada 84 tahun beribadah. Jadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah Allah anugerahkan malam Lailatul Qadar. Kenapa Allah menganugerahkan malam Qadar kepada umat Muhammad? Sebab Allah nak memuliakan umat Muhammad, kerana Allah telah muliakan Nabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mulia kita sebab mulia Nabi kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Keluarga alim ulama contohnya. Keluarga alim ulama mulia, anak tok guru, anak para masyayikh, masallah sayyidina Muhammad, mulia sebab ayah mereka ulama, ayah mereka tok guru. Seperti mana al-Imam Al-Bukhari radhiyallahu taala anhu. Imam Bukhari tengah-tengah mengajar dia berdiri, bangkit berdiri, lepas tu dia duduk pula, dia mengajar lagi lama, lepas tu berdiri pula, berkali-kali dia berdiri sehingga anak murid dia tercengang, pasal apa tok guru? Dan lepas heran, selepas daripada pengajian habis, mereka tanya, Maulana Syekh, kami nak tanya, minta maaf, pasal apa Maulana Syekh berdiri berkali-kali? Dia kata, aku tengah duduk mengajar tadi, tiba-tiba mai satu budak di belakang sana, dia main-main-main, dia main duduk di pintu, dia tengok, dia pi pula, lari pi. Lepas tu dia main pula. Jadi setiap kali dia main berdiri di pintu tu, aku berdiri, hampa tahu siapa budak tu, dialah anak guruku Al-Sinah Muhammad. Jadi itulah kemuliaan keluarga para ulama, seperti mulianya keluarga Rasulullah dengan Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitulah umat Muhammad mulia sebab mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama kita tengok kemuliaan malam Qadar ialah kerana malam itu Allah turunkan Al-Quran. Allah sebut, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkan kalam kami, iaitu Al-Quran, pada malam Lailatul Qadar. Dan Allah tanya, wa ma adraka ma lailatul qadar, Muhammad, engkau tahu malam qadar itu malam apa? Allah tanya, bukan Allah nak suruh Nabi kita jawab.
tapi Allah nak jawab. So, di antara cara menyampaikan ilmu, di antaranya ialah dengan bertanya soalan. Murid-murid sekalian, ni apa? Ha, contoh. Pertanyaan itu ialah merupakan sebahagian daripada ilmu pengetahuan. Kadang-kadang murid tanya, kadang-kadang ustaz tanya. Seperti kata ulama, as-su'alu miftahul ilmi. Bertanya ialah kunci kepada ilmu pengetahuan. Jadi Allah tanya sebab Allah nak jawab. Maka Allah kata, Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Malam Qadar ialah malam yang terlebih baik daripada 1,000 bulan. Kita ni kalau sebulan, kita kata sebulan penuh buat ibadat, tak kot. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi malam Qadar itu malam yang dikira kita beribadat sepenuhnya. Mungkin kalau kita kata sehari, mana mungkin sehari orang buat ibadat? Ibadat khusus maknanya salat sunnah Muhammad. Nak boleh sembahyang sepanjang masa? Tak boleh. Nak boleh baca Quran sepanjang masa? Tak boleh. Ada masa kita kena rehat, kita kena tidur, kita kena makan. Tapi lebih baik daripada 1,000 bulan tu ialah sepenuhnya 84 tahun ataupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 1,000 bulan itu ialah penuh dengan ibadat siang, malam, pagi, petang tanpa henti. Pasal apa Tuhan bagi kat kita? Sebab Tuhan nak bagi kelebihan ini kepada umat Muhammad, iaitu kelebihan yang tak Allah bagi kepada umat yang terdahulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ataupun Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bagi malam Qadar sebab Allah nak bagi sama ataupun lebih daripada umat yang terdahulu. Umat yang terdahulu mereka lebih daripada kita sebab umur mereka panjang, mereka boleh buat ibadat banyak. Contoh macam umat Nabi Allah Nuh, 1,000 tahun hidup, 1,000 tahun. Soalan Sayyidina Muhammad. Mereka nak tua, umur 1,000 tahun baru tua. 100 tahun tak tua lagi, 200 tahun tak tua lagi, 300 tahun tak tua. 1,000 tahun baru tua. Kita 70 dah tua, 60 dah tua, 50 dah tua. Ya Allah Subhanahu Wa Taala jadikan umat Muhammad umurnya pendek. Tapi amalan dia sama dengan umat yang terdahulu sebab mulia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itulah yang dia katakan malam Lailatul Qadar. Malam ni malam Allah menentukan takdir manusia. Seperti mana yang Allah sebut, tanazzalul malaikatu warruh bi'inni rabbihim min kulli amr. Malam itu malam yang turun malaikat dan juga ruh, iaitu malaikat Jibril alaihissalam sendiri. Malaikat turun ke bumi pada malam itu ialah tanda kemuliaan malam tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tidak ada suatu hari ataupun malam yang malaikat turun paling banyak lebih daripada malam Qadar. Sebab itu orang yang menghidupkan malam dalam malam Lailatul Qadar, dia akan terasa sebegitu hebat perasaannya. Sebab itu kalau kita tanya tutup guru, mereka akan beritahu malam ni. Jadi mereka beritahu selepas dah berlaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab dia punya connect itu berlaku. Hati mereka, masalah Sayyidina Muhammad dan malam Qadar itu, mereka berconnect dengan sistem langit yang malaikat turun. Allahumma salli ala Sayyidina. Malam tu orang yang beribadat sungguh-sungguh, hati akan jadi halus. Tapi dengan syarat, masalah Sayyidina Muhammad, dia bersungguh-sungguh buat ibadat. Kalau di Kedah ni ada satu orang Tok Guru sejak lama dah, Tok Guru Haji Yusuf Pendang Sallallahu Muhammad. Tu Haji Yusuf sejak daripada awal Ramadan, dia dah tak mahu tidur malam lah.
Malam pertama tu dah bergelut baca Quran. Tapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, manusia ni ilmah. Nak baca Quran tak mahu tidur, tapi mengantuk akhirnya. Dia buat habis. Nak tak bagi mengantuk, mengantuk juga. Basuh muka, bangkit berdiri, apa semua, tetap mengantuk. Akhirnya dia akur bahawasanya dia tak mampu untuk dia nak buat tak bagi mengantuk. Akhirnya dia angkat tangan, ya Allah, tolonglah jangan bagi aku mengantuk. Aku nak buat ibadat. Dia menangis, minta tak mau tidur. Minta tak mau mengantuk sebab nak baca Quran, nak buat ibadat. Soalan selama Muhammad. Ya subhanallah, dia minta dalam keadaan dia menangis-nangis. Tolonglah Tuhan, bagi kekuatan pada aku. Aku nak buat ibadat, aku tak mau tidur. Aku nak baca Quran, aku nak mengabdi diri pada engkau. Bila minta sungguh-sungguh, yang dengar ialah dia yang maha mendengar. Akhirnya subhanallah, soalan Sayyidina Muhammad, cerita Tok Wal Yusuf, bila berdiri malam, dia tak mengantuk. Jadi tak mengantuk ni ialah merupakan perangai malaikat. Jadi orang yang menghidupkan malam dengan ibadat ialah orang yang hidup seperti malaikat. Sebab malaikat tak reti buat maksiat. Malaikat la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malaikat tidak reti melakukan maksiat pada Tuhan. Mereka tak ada program buat maksiat. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Program malaikat hanyalah laksana apa yang Tuhan perintah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Cuba tengok nilai ibadat. Kata para ahli ulama, dalam sembahyang kita tu ialah Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kita, nama nabi di langit ialah Ahmad. Nama nabi sebelum daripada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sebelum daripada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dibangkitkan nabi di rasul, nabi kita namanya dalam kitab-kitab yang terdahulu Ahmad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tahun lepas 2021, tahun ni 2022, 2021 alif 2021, kalau kita gabung alif ha mim dal, no, 2000 hak belakang tu dia bentuk dal. Tahun ni telah terbentuk nama Muhammad. 2022 ialah Muhammad. Dia Ahmad sebelum Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kita nama dalam kitab Taurat, Injil, Zabur Ahmad. Dalam Al-Quran nabi ialah Muhammad. Begitu juga nama nabi di langit terlebih dulu Ahmad sebelum nama nabi di bumi Muhammad. Sembahyang. Sembahyang ni dia ada qiyam, dia ada rukuk, dan dia ada sujud. Dan dia ada duduk di antara dua sujud. Berdiri alif. Rukuk tu ha. Soalan Sayyidina Muhammad. Sujud tu ialah mim. Antara dua antara dua sujud ialah dan Muhammad. Ahmad. Jadi subhanallah, soalan Sayyidina Muhammad, begitulah uniknya Allah subhanahu mencipta segalanya. Semua bersumberkan Ahmad, semua bersumberkan Muhammad, semua bersumberkan Nabi kita. Jadi malaikat yang di langit beribadat tu turun ke bumi meraih melayan orang yang beribadah di bumi. Orang yang jaga malam kena stekor teh, stekor kopi. Ha, tu tak jadi. Tu bukan jaga ibadat. Ni jaga buat ibadat. Letih semayang, baca Quran. Letih baca Quran, zikrullah. Letih zikrullah, ambil tasbih, selawat. Maknanya, sepanjang malam daripada pukul 1:30 tu sampai pagi, ibadat. Bukan lama pun. Kenapa kita kata 1:30? 1:30 paling awal.
lewat pukul 2. Pasal tengah malam itu dia kira tengah hari Zuhur pukul berapa? Allah selamat. Faham? Dia bukan tengah malam pukul 12. Tengah malam ialah Zuhur pukul berapa? Zuhur pukul berapa? 1:20. Itulah tengah malam. Tu kena bangkitlah. Maknanya lepas pada tarawih tidur. Bangkit 1 lebih tu bangkitlah. Sebab itulah bermula malam Lailatul Qadar. Masya-Allah. Sallallahu alaihi Muhammad. Dia bangkit dengan apa? Dengan semangat. Ini diri belum mau Ustaz ni. Sebab betul Ustaz kata ni disaksikan. Sallallahu alaihi Muhammad. Bangkit dengan semangat, bukan bangkit dengan mengantuk-mengantuk. Bangkit dengan semangat. Lepas bayang tarawih tidur. Set jam terus. Sallallahu alaihi Muhammad. Baik kita tak mampu. Nak daripada tarawih nak terus kita tak mampu. Kita manusia, kita lemah. Khuliqal insanu dha'ifa. Dicipta manusia dalam keadaan lemah. Sedangkan kita tak mampu. Pergi sebelah tidur. 12:01 bangkit. Sallallahu alaihi. Bangkit tu bangkit mandi. Pagi segar. Pasal nak buat ibadat sampai pagi. Sallallahu alaihi Muhammad. Kalau kita ni sampai pukul 5 kita nak mengaji. Mana kita himpun, kita himpun amalan dan ilmu pengetahuan. Sallallahu alaihi Muhammad. Ya subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi sebablah malam ni malam 21. Kita tak tahu malam apa. Dulu malam ganjil. Dan ingat malam qadar di mutaakhir zaman ini dia pernah berlaku pada malam genap. Sallallahu alaihi. Kita tak tahu dah. Rahsia Allah dah. Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita tahu malam tu, dia takkan buat malam tu malam qadar. Maknanya malam qadar malam rahsia. Semua tak tahu. Bila dah berlaku baru tahu. Jadi malam atau qadar ialah malam tamasya ibadat. Jadi kita harap waktu mana kita sedang buat ibadat, malaikat datang bersalam dengan kita. Jibril akan datang bersalam dengan kita. Mana mengucapkan tahniah kerana bangun beribadat seperti ibadat para malaikat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma rabb hadzihi al-sadaqah. Ati sayyidina Muhammad ala sayyidina wa syarafa. Wa ba'athu maqamah. Jadi insyaAllah, mula pada malam ini, mari sama-sama kita mengusahakan untuk bangun beribadat sungguh-sungguh. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala menawarkan dengan tawaran yang sebegitu istimewa. Orang yang tak sambut tawaran ini ialah orang yang sombong. Sebab yang tawar itu ialah Tuhan kita sendiri. Bila dia tawar, bila dia tawarkan, jadi kita sambut dengan sepenuh hati. Sebab kita hamba dia. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan mintalah perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala daripada kita sibuk dengan dunia pada 10 malam ni. Jadi kadang-kadang soalan Sayyidina Muhammad, dunia datang untuk jadi ujian pada kita. Soalan Sayyidina Muhammad. Okey. Mungkin daripada 1 malam ni, malam 1, 23, 25, 27 okey lagi sebab duduk sini kan. Jadi perjuangan kamu ialah di rumah. Di rumah ni nak kena maintain kekal macam sini ataupun tidak, tu tanya tepuk dada, tanya iman. Soalan Sina Muhammad. Jadi itulah maknanya kita memburu malam Lailatul Qadar. Dan satu nak kena jaga, buka puasa. Buka puasa silap langkah, nanti kita akan lemah untuk menghidupkan malam. Makan terbanyak sikit, nanti kita tak mampu. Sebab roh kita ni, passion dia kalau jasad lebih, dia akan lemah. Itu passion roh. Tapi kalau kurang jasad, dia akan kuat. Jadi malah kita pakai jaga makan waktu buka puasa. Dengan terlajak makan, dengan terlajak minum. Dan kita nak mengisi ibadat sungguh-sungguh. InsyaAllah, mudah-mudahan kita semua Allah temukan dengan malam Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih.
kepada Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pihak Shopee khususnya Jabatan Pentadbiran Modern Insan Wasiyah Shopee Berhad yang telah menganjurkan balik pada hari ini. Jadi insyaAllah seperti mana yang biasa kita baca doa malam tu Qadar, Allah Allahumma rizukna lailatul qadri fi hadhihi sana wa fi kulli sana. Allahumma rizukna lailatul qadri fi hadhihi sana wa fi kulli sana. Allahumma rizukna lailatul qadri fi hadhihi sana wa fi kulli sana. Allah Tuhan kami, rezekikanlah malam Qadar pada kami pada tahun ini dan pada setiap tahun insyaAllah. Jadi minta, kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah mudahkan kita semua untuk mengabdi diri pada malam Qadar insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfirna wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi kita doakan insyaAllah penaja kita, Allah mudahkan mereka untuk menempuh malam Qadar. Allah bagi kekuatan pada mereka untuk bertemu dengan rahmatnya malam Lailatul Qadar. Mudah-mudahan Allah selalu memudahkan urusan dunia mereka dan akhirat mereka. Mudah-mudahan Allah bimbing mereka ke jalan yang lurus dan selamat daripada jalan yang bengkok-bengkok. Mudah-mudahan taufik dan hidayah buat mereka berkekalan. Mudah-mudahan Allah bagi keluarga mereka jadi keluarga yang sakinah dan mawaddah. Mudah-mudahan lahir daripada keturunan mereka orang yang baik-baik, orang yang soleh-soleh yang akan bantu menolong agama Allah di akhir zaman. Mudah-mudahan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berbangga dengan mereka dan mengaku mereka dan kita semua sebagai umatnya insya-Allah. Mudah-mudahan yang kita doakan buat mereka yang sama dikatakan oleh malaikat pada kita. Amin. Ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين.